下那我不配也过错那难那不要那你也打马下阿罗那你也打本你阿罗那你也打不配your brother mo ra yang tahu putra aja your brother aja awara ni ko tu dah sibuk sibuk saya aku ni awara ni akhirlah dah la tahu pobo thank you the blah la la pe awara tahu pobo lu ada maju ni bu nak bagi macam bagi baca bagi baca bagi ni awara balu eh dua buah awara please lah aku ni awara mi buah dah la awara hilah tak nono bila nak tu jenjoh ni mi buah kuat tolak gitu kan thank you cuba cuba brother thank you very much thank you okay see you see you Daniel, you did good, Daniel. Go ahead, yeah. Hello, hello. Go ahead, hello. Oh, cuma eh, kau ni, macam jalan eh, kau. Kau dah kau muda, macam jalan eh, kau ni. Wah, kau ni. Bawa dah, bawa dah. Cemu dah mood lah, kan? Wani. Oh, wani yang manager lah, so that only okay. Lepas ni mood lah, nota. Lepas mami ni, wah, mood dah bab lah, nak kota awak meja nana. Dah mood lah, bab lah. Oh, hahaha. Hei, kebab meja ni, kebab meja ni. Janik, kami janik. Eh, nak bawa kau ni je? Eh, nak kau ni, lah. Baby, say hi, hi. Mana mana. Ini Ah, apa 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 apa. Apa mibo ya? Kalian kah lah? Ba pulau ni. Kalau mibo tu lah, orang dok lor suara. Eh, kau berada dok lor ni. Kau nama apa mina na? Nacu kalian ni lagi. Nama, mina nama pola ber. Kamu cepat pola ber. Oh, you normally all with you, no? Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Hello. Hey, Nguan, yeah, Nguan, yeah. Wow, one non look at you, yeah. I'm a child, Nguan, yeah. For what did you... Oh, Nguan, yeah, like, I'm going to go, la, la, la. Oh, I'm a child, I'm a child. Who is it? what's your name? My name is Mina. Yeah. Oh, Mina. Oh, Mina Nalwa. Nalwa? Oh, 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 okay, say bye-bye. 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 Oli Lula, ne? Okay, Oli Lula. Oli Lula, ne? Kan kau ni, awal ni, awal ni luar ni. Baby, baby. Kalau macam ni, awal ni kan ke kedua kita kita cium. Oh, dah dah. Tadi ada awal ni tercebur. Oh, cebur lah. Kau bapa pula awal ni. Nenek kau tahu awal ni nenek. Kau nenek kau tahu cuci apa itu nya. Kita berbentuk berbentuk kakak tu. Berbentuk kita tu. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Kasih dia paling kiri kiri saja. Saya kena bantu dia lagi kiri kiri. Amen. Oh, ini limbuka. Atau
Onya, le, nyaku, tato, sushi. Ibu anak ya? Nah anak tu pribadi apa berkata? Mereka pada cina ni kau ya lah. Oh, Jimri dia ada ni. Awak ni jemaah apa lah cili? Jemaah ada ni. Awak ni jemaah manager mo? Manager dia. Baby, look at me. Oh, I want to go to the end. I want to go to the end.